Assalamualaikum. Nama saya Tuan Muda Muhammad. Saya pelajar Akademi Bakat. Saya pergi naik bas. Saya pergi Fruit Valley. Saya naik bas dengan kawan-kawan, dengan cikgu. Mamat nampak pokok kelapa. Boleh ambil buah dia minum. Lepas tu Mamat nampak pokok pisang. Pisang tu boleh makan. Mamat suka makan pisang. Lepas tu Mamat nampak kura-kura. Dulu kat rumah Mamat buat ada kura-kura. Tapi dah remaja. Tapi tak tahulah dah remaja ke belum. Lepas tu Mamat nampak madu. Lepas tu Mamat nampak perangkap serangga. Lepas tu nampak orang mesin rumput. Nampak pokok kelapa sawit. Nampak ayam. Mamat rasa gembira sebab Mamat dah belajar banyak perkara. Baik.